inteligencia de... Kita buat rooftop dulu, nanti siap rooftop pergi bawah L3A. Ada transformer satu VCB lagi. Okey. Dengar instruction ah. Ha, ini bahaya sikit ah. Ha. Ada soft lagi. Okey. Orang baru ikut bayang dululah. Okey. Apa nak tanya boleh tanya. Ha. Terpasti jangan sentuh. Okay, Jack, okay. 不用心啊，直接留這裡就一樣了。 你拆了電嗎？ 哦，是啊。 夾那個screw, transformer screw, 可以的。 那個是2厘的。
差不多好啊。OK， 十三。OK， 来。OK， 十三。不灵啊，有哦 ，Fever。